level sometime will be 8+34. Orang kata naik bulu roma sampai ke perut.
dengan rantai banyak, tak ada masalah suaranya yang tinggi. Terima kasih Datuk Syafinas. Itulah dia, memang hebat. Dah kita mesti makcik tengok dia kat rumah, gigi dia cantik, kulit dia cantik macam pelakon Penthouse Korea tu kan, Cheo Seo Jin. Faham kan? Faham. Cantik sentiasa. Phenomenal. A level 10 time will be 8 plus 3, 4.